Bismillah, Assalamualaikum. Kita akan teruskan pengembaraan kita di dalam Adobe Photoshop. Okey, saya akan teruskan dengan Type Tool terlebih dahulu sebelum saya masuk kepada Pen Tool. Type Tool, okey, saya akan membuat tulisan. Kalau anda ingin membuat tulisan, anda tak perlu membuat layer baru kerana Type Tool alatan yang sangat menarik. Apabila kita klik sahaja, secara automatik akan adanya layernya yang tersendiri. Alright, warnanya saya akan ubah kepada warna putih. Tulisannya saya akan type mungkin reading. Saya akan tulis membaca, reading. Okey. Saya akan select all, saya akan besarkan tulisannya. Mungkin 36. Okey. Dan apabila anda menggunakan type tool, anda boleh mengubah jenis tulisannya di sini. Style dia, sama ada slide, regular, italic dan sebagainya, sizing dia dan dia punya kedudukan, sama ada di tengah, dan di tepi dan sebagainya, dan juga warnanya di sini. Namun jika anda inginkan setting yang lebih advance, okey, anda boleh terus ke panel character. Di sini banyak lagi setting-setting yang anda boleh gunakan, antaranya jarak di antara dua huruf, dan anda masih boleh boldkan dia. Inilah setting yang menarik di dalam Adobe Photoshop. Namun saya akan menukar tulisan kepada Gotham. Mungkin Gotham Bold. Okey, saya suka tulisan ini. Saya letakkan di sini. Ingat, nak gerakkan apa-apa layer di dalam Photoshop, pastikan anda memilih layer tersebut dan menggunakan Move Tool. Alright? Okey, sangat menarik. Dan seterusnya, berkaitan dengan pen tool tadi. Actually, pen tool ini lebih kepada anda ingin melukis, ingin crop gambar dengan lebih advance, kita menggunakan pen tool, alright? Sebab setting pen tool ini ada beberapa jenis, antaranya shape. Jika anda ingin membuat bentuk, apa-apa bentuk, tiada masalah. Sebagai contoh, saya memilih konsep, dia punya setting mode dia adalah shape. Saya menukar ke fill dia punya warna dia. Mungkin mengambil warna kuning terlebih dahulu. Dan stroke dia saya tak nak. Nampak apabila saya membuat lukisan, okey, kita boleh membuat lukisan kita yang tersendiri. Nampak? Sangat menarik sebenarnya. Namun antara benda yang boleh kita gunakan adalah kita just nak buat mungkin path. Okey, path saya tukar kepada path. Sebagai contoh saya buat path yang melengkung. Nampak? Melengkung, dan kita menggunakan type tool. Kita klik di sini, nampak dia akan keluar simbol dia yang tersendiri. Bila kita tulis, nampak? Reading is a best way. Okey, saya akan select out, saya akan kecilkan. Reading is a best way to be a good person. Saya kecilkan lagi. Okey. Nampak? Dia akan ikut lengkungan ini. Sangat menarik sebenarnya. Itulah kegunaan dia. Namun saya akan buang benda ini. Saya tak nak. Kalau anda nak boleh kekalkan. Okey, kita letak je kat situ kan. Saya tutup terlebih dahulu mata dia. Alright. Itu adalah maksudnya gabungan di antara pen tool anda boleh gunakan. Dan juga anda boleh guna type tool untuk gabungkan untuk membuat tulisan di atas lingkaran-lingkaran sebagainya. Alright. Okey. Alatan yang seterusnya, kita teruskan pengembaraan kita, iaitu di sini adanya shape tool, alatan-alatan untuk membuat bentuk, antaranya rectangle, anda nak buat bentuk petak ataupun nak buat bentuk bulat, boleh, tiada masalah. Sebagai contoh, kita ambil petak di sini, kita letakkan di sini. Reading, nampak kenapa dia menindan tulisan tadi, kerana dia berada di atas. Kita kena tarik ke bawah, right? Reading. Anda boleh kurangkan opacity dia sebagai contoh. Reading. Dan adanya bentuk lain, bulatan dan sebagainya, bergantung kepada anda. Anda boleh buat. Sangat-sangat menarik. Wow. Alatan seterusnya kita ada hand tool. Hand tool ini sebagai contoh, jika anda dalam keadaan zoom, okay, zoom in, anda boleh menggunakan hand tool untuk gerakkan ke mana-mana yang kawasan yang anda mahukan. Sangat menarik. Terbaik. Dan last one, zoom tu. Anda nak zoom in ataupun nak zoom out, pilih saja di sini. Ataupun anda boleh menggunakan shortcut command tambah dan tolak di dalam Mac atau control tambah tolak di dalam PC. Bergantung kepada keperluan anda. Dan command 0
ataupun Ctrl 0, kosong, untuk anda full view kembali. InsyaAllah moga-moga perkongsian kali ini membantu anda untuk anda terus memahami penggunaan Adobe Photoshop. Dan jangan lupa like dan komen serta subscribe channel ini kerana setiap subscribe anda memberikan senyuman kepada pihak kami. Okay, thanks for watching.